tanggal 27 November 1961, merupakan satu detik kelahiran seorang permata hati yang diberi nama Villasini, anak perempuan Balen. Anak kelahiran Batu Gajah Perak ini merupakan cahaya mata sulung daripada dua orang adik-beradik kepada pasangan Balen dan Jayalakshmi. Beliau telah ditatang dan dibelai oleh kedua ibu bapanya dengan sepenuh hati. Didikan keluarga cukup sempurna. Didikan di sekolah dicari pula. Beliau mendapat pendidikan awal di Sekolah Kebangsaan Konven Kelang, Kelang, Selangor pada tahun 1968. Maka bermulalah pencarian ilmu yang pertama bagi beliau. Detik waktu menganjak pantas dan tahun bersilih ganti. Setelah 6 tahun di sekolah rendah, pada tahun 1974, beliau melanjutkan pelajaran di peringkat menengah Sekolah Menengah Konven Kelang dari tingkatan 1 hingga tingkatan 4. Ketika tingkatan 5, iaitu pada tahun 1978, beliau telah bertukar sekolah ke Sekolah Menengah Transition Konven Ipoh Perak. Sebaik sahaja menamatkan alam persekolahan, beliau telah memasuki alam pekerjaan terlebih dahulu. Keinginan yang mendalam untuk menjadi seorang guru lantas membuatkan beliau berhenti kerja dan mengikuti latihan asas perguruan di Maktab Perguruan Ipoh Perak pada tahun 1986 dalam jurusan Bahasa Inggeris. Bermula dari sini, beliau mula melangkah dengan lebih yakin dan berani menempuhi segala dugaan dan ujian dalam arena pendidikan yang penuh mencabar. Kata orang, alah bisa tegal biasa dan genggam bara api sampai jadi abu. Begitulah semangat yang dimiliki oleh Cikgu Villasini, anak perempuan Balen, guru bahasa Inggeris yang sangat dihormati dan disayangi. Profesion beliau sebagai guru bermula pada tahun 1989 di Kuala Lumpur. Sebaik sahaja tamat tempoh pengajian di Maktab Perguruan, beliau ditempatkan di Sekolah Kemasan Seri Mega, Kuala Lumpur bermula tahun 1989 sehingga 1991. Seterusnya pada tahun 1992 sehingga tahun 1994, beliau telah bertukar ke Sekolah Kebangsaan Kongsi Balik Pulau, Pulau Pinang. Akhirnya pada tahun 1995, beliau sekali lagi bertukar sekolah untuk berkhidmat di Sekolah Kebangsaan Bayan Baru selama 27 tahun. SK Bayan Baru merupakan destinasi terakhir beliau sebagai guru sebelum menamatkan perkhidmatan cemerlang beliau sebagai seorang guru selama 33 tahun. Menurut kisah hidupnya, setelah 2 tahun menjadi guru, beliau mengambil keputusan untuk menamatkan zaman bujangnya dengan jejaka pilihan hati Suresh Nayak pada tahun 1991. Kasih sayang yang utuh dan hidup yang penuh dengan kebahagiaan, pasangan ini telah dikurniakan dengan 3 orang cahaya mata, iaitu 2 orang anak perempuan dan seorang anak lelaki. Anak sulung pasangan ini bernama Privina Nayak bekerja sebagai production content and speaker head di Kuala Lumpur. Anak keduanya pula bernama Priyana Nayak bekerja dalam bidang IT di Edmonton, Canada, manakala anak bongsunya bernama Vinodesh Nayak sedang menuntut Bachelor in a Digital Film Production di Sunway University. Ketiga-tiga anak beliau merupakan bekas pelajar Sekolah Kebangsaan Bayan Baru. Pernahlah kata pepatah, benih yang baik dicampakkan ke laut menjadi pulau. Beliau telah kehilangan suami tercinta pada tahun 2009 setelah 18 tahun berkongsi hidup dan cinta. Nilai ketabahan dalam dirinya telah membangkitkan semangat beliau untuk meneruskan hidup bagi membesarkan ketiga-tiga anaknya sehingga berjaya, di samping menjadikan dirinya seorang yang sentiasa memberikan khidmat cemerlang dalam menggalas tugas sebagai seorang guru. Kecemerlangan beliau dalam perkhidmatan keguruan
telah diiktiraf menerusi anugerah Perkhidmatan Cemerlang APC sebanyak 3 kali. Kali pertama pada tahun 2005, kali kedua pada tahun 2013 dan kali ketiga pada tahun 2019. Tahun demi tahun bersilih ganti, kini tibalah masa untuk beliau berehat daripada tugas seorang guru. Jasanya pasti akan terus dikenang, seorang yang bersemangat, berdedikasi, ramah, mudah mesra, sopan santun dan lemah lembut. Sifat-sifat yang dimiliki oleh beliau ini pasti meninggalkan kesan rindu di hati rakan sejawat. Persaraan beliau sudah pasti menjadi kehilangan yang besar buat seluruh warga SK Bayan Baru. Begitulah perjalanan kisahnya. Pasti banyak lagi yang tidak tercoret di sini. Sama-samalah kita berdoa, semoga beliau terus berbahagia dalam menjalani kehidupan baharu selepas ini, iaitu alam persaraan beliau. Moga berbahagia di alam persaraan Cikgu Vila Sini, anak perempuan Balen. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam SKBP The Great, salam Pidia. Selamat bersara saya ucapkan kepada Cikgu Vila Sini, anak perempuan Balen, yang telah menjalankan khidmat sebagai seorang guru selama 32 tahun. Pada 26 hari bulan 11 ini, 2021, secara rasminya Cikgu Vila Sini akan bersara. Saya dan seluruh warga sekolah kebangsaan Bayan Baru ingin mengucapkan berbanyak terima kasih di atas jasa yang telah ditaburkan kepada anak murid sekolah kebangsaan Bayan Baru. Selamat bersara Cikgu Vila Sini. Semoga lebih bahagia di samping keluarga tercinta. Bye. Hai Teacher Vila. Happy birthday and happy retirement to you. I hope you are always healthy and happy after your retirement. Teacher Vila, no wonder the sky is dark because all the colors is in your eyes. Bye. Assalamualaikum. Salam sejahtera. Salam Pivia SKBB The Great. Buat insan yang teristimewa, Cikgu Vila Sini, terima kasih kerana hadir dalam hidup saya sebagai insan yang banyak membantu dan memberi kerjasama kepada saya. Saya mengambil kesempatan ini ingin mengucapkan selamat menempuh alam persaraan. Semoga sentiasa berbahagia dan sihat sejahtera. Sekian, terima kasih. Terbaik. Salam sejahtera diucapkan kepada Cikgu Vila Sini. Tahniah diucapkan buat Cikgu Vila Sini. Selamat bersara, selamat menjalani kehidupan pencen. Semoga kehidupan menjadi lebih bermakna dan semoga persahabatan kita terus berkekalan. Sekian, terima kasih. Selamat bersara Cikgu Vila. Terima kasih saya ucapkan di atas segala pengorbanan, sumbangan dan jasa yang telah Cikgu Vila berikan sepanjang Cikgu Vila berkhidmat di SK Bayan Baru. Saya doakan agar Cikgu Vila akan sentiasa sihat dan bahagia di samping keluarga. Saya juga berharap agar tali silaturahim yang terjalin di antara kita akan kekal selamanya dan Cikgu Vila nanti rajin-rajinlah melawat kami di sini. Okay, terima kasih Cikgu Vila. Sehingga berjumpa lagi. Bye. Saya mewakili rakan-rakan guru dan staf SK Bayan Baru mengucapkan selamat bersara kepada Cikgu Vila Sini. Semoga Cikgu Vila Sini terus diberi kesihatan yang baik serta dipermudahkan segala urusan. Kami mohon ampun dan maaf jika ada kekhilafan dari segi tutur kata dan perbuatan sepanjang mengenali Cikgu Vila Sini. Segala jasa baik Cikgu Vila Sini akan kami kenang sampai bila-bila. Terima kasih. Hello Teacher Vila, happy pencen, happy retired. Terima kasih kerana menjaga saya selama ini. Semenjak hari pertama saya masuk ke SK Bayan Baru, cikgu pertama yang saya kenal, cikgu ialah Cikgu Vila. So Cikgu Vila selama ini memang selalu menjaga saya, akan selalu WhatsApp saya, mengingatkan saya apa
aktiviti yang akan dijalankan di sekolah. Beliau memang adalah seorang yang sangat bertanggungjawab dan prihatin terhadap guru baru macam saya. So saya sangat gembira dan sangat menghargai jasa beliau. Terima kasih Teacher Bella. Thank you. Wish you away healthy, wealthy and harmony. So happy retired. Thank you so much. Selamat besar Abang Mila. Kawan wish you have a nice day. Bye. Wish you a happy retirement, Teacher Bella. Lumdas ini selamat bersara dan selamat ulang tahun kelahiran ke-60 dari saya, Cikgu Razlinda. Hai Kak Bila, saya nak ucapkan selamat bersara. Thank you for everything and I will miss you. Bye. Hai Bila, I would like to wish you all the best and happy retirement and may God bless you. Hai Teacher Bila, saya nak ucapkan kat sini selamat bersara. Semoga Kak Bila sentiasa bahagia di samping keluarga tersayang. Bye bye. Hai Kak Bila, saya nak ucap Kak Bila selamat bersara. Senang nak dapat sara dah. Moga bahagia bersama orang-orang tersayang. Bye bye. Hai Teacher, selamat bersara. Thank you sebab ajar saya. Semoga Teacher happy selalu. Bye. Terima kasih Teacher sebab ajar saya untuk bahasa Inggeris. Selamat bersara. Selamat sejahtera kepada yang berusaha, Puan Guru Besar, Barisan Penolong Kanan yang dihormati, guru-guru, staf pejabat dan murid-murid yang dikasihi sekalian. Pada 27 November, saya Cikgu Lasmi dengan berhati akan bersara setelah berkhidmat di sekolah ini selama 27 tahun. Sekolah ini telah memberikan saya pelbagai pengalaman yang akan saya bawa bersama selama-lamanya. Saya ingin merakamkan penghargaan dan ucapan terima kasih yang tidak terhingga kepada semua warga SKBB yang telah banyak membantu dan memberi kerjasama sepanjang saya bertugas di sekolah ini. Perjalanan saya dalam dunia pendidikan telah bermula pada tahun 1989 dan setiap langkah yang saya ambil sejak hari pertama perkhidmatannya telah memimpin saya ke Sekolah Kebangsaan Bayan Baru. Terpahat di setiap sudut SKBB ini adalah beribu-ribu memori manis dan pahit yang telah saya lalui dengan murid-murid saya serta guru-guru sekalian. Sebelum saya mengakhiri ucapan saya, sekali lagi saya mengucapkan ribuan terima kasih kepada Puan Guru Besar, Barisan Penolong Kanan serta semua warga SKBB atas semua pertolongan, jasa baik dan kerjasama yang telah kamu semua berikan kepada saya sepanjang perkhidmatan saya di sekolah ini. Jikalau ada sebarang kesilapan atau salah faham, saya minta maaf atas kesemuanya. Akhir sekali, kepada semua murid-murid SKBB, Teacher mengucapkan selamat maju jaya. Thank you for everything. Until we meet again. Cikgu Vilasini, anak perempuan Balan. Dikau seorang guru yang berilmu. Tiap ilmu yang ada, kau gali tanpa jemu. Senyum di bibirmu dikenang selalu. Semangat di dadamu pasti berdiri. Terlalu banyak kenangan kita, cikgu. Bunga yang kembang pastikan layu. Namun hati bukan sebegitu. Kenangan sentiasa mekar. Seperti semalam, kenangan tak akan pudar. Terima kasih Cikgu Vilasini, anak perempuan Balen. Selamat bersara, selamat ulang tahun kelahiran ke-60.